Guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, sila subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda daripada Berita Harian. Dana judi pas tuntut PM Anwar kemuka bukti. Kuala Lumpur pas menuntut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengemukakan bukti bahwa Perikatan Nasional PN menggunakan dana daripada syarikat perjudian dalam kempen pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Setiausaha Agung PAS Hasan menegaskan PN sedia mengambil tindakan undang-undang sekiranya Perdana Menteri gagal mengemukakan bukti terhadap tuduhan berkenaan. Pada masa sama, beliau menafikan dakwaan itu dengan menyifatkannya sebagai fitnah dan tidak berasas serta menganggapnya sebagai tuduhan liar semata-mata. PAS amat kesal dengan tuduhan berunsur fitnah yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri Kerajaan Pakatan Harapan PH Datuk Seri Anwar Ibrahim yang membayangkan kononnya dana pilihan raya PN datang daripada syarikat perjudian. Tuduhan itu langsung tidak berasas dan PAS menuntut Perdana Menteri PH memberikan bukti yang nyata terhadap tuduhan liar berkenaan jika ada. Sekiranya gagal, PN akan meneliti sesuatu tindakan. Perundangan terhadap pihak yang menfitnah katanya dalam satu kenyataan malam tadi. Terdahulu, media melaporkan Anwar dalam sidang media selepas mesyuarat kabinet membayangkan sebahagian dana pilihan raya PN datang daripada syarikat perjudian. Sama ada Anda menggelar parti Anda sebagai parti Melayu atau parti Islam, dana itu datangnya daripada syarikat perjudian. Katanya yang memaklumkan akan menyimak perkara berkenaan.